arwah ayah saya pernah pesan, menuntutlah dengan orang yang hidup, jangan menuntut di alam halus ni. Sebab jin ni dia boleh jadi imam, dia boleh jadi ustaz, dia boleh jadi macam-macam untuk memusingkan kita. Dia ajar kita dengan meyakinkan kita, tapi ingat, dia akan pusingkan kita dengan apa cara sekalipun. Jangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Syarul. Ramai yang bertanya. Sambil kita on the way balik ni, sambil berkongsi-kongsi lah, insyaAllah. Ramai bertanya, apa syarat-syarat menjadi perawat ni? Dia kata, syarat-syarat kalau mau jadi perawat ni, apa yang perlu? Jadi di sini saya kongsi sedikit lah, kongsian. Yang pertama, kalau mau jadi perawat, kena berjiwa berani. Syarat pertama. Kalau kita akan berdepan dengan gangguan, macam-macam gangguan kita akan berhadapan ya, daripada berbagai sudut kita akan berdepan. Jadi itu yang syarat pertama yang perlu kita ada. Kadang-kadang kita berdepan ni dengan gangguan yang kuat, kadang-kadang kita dapat yang kuat, sangat-sangat banyak ujian dia, kena pukul, bersilat. Itu biasa, itu antara syarat-syarat yang pertama. Jadi kena bersedia, kena berani. Kita berdepan dengan jin, gangguan lain kan. Yang kedua, bersedia untuk menjadi musuh syaitan. Sebab yang kita tahu, kita ni memang jadi musuh. Siapa yang menjalankan kebaikan tu, yang manusia ni adalah musuh untuk syaitan. Mereka akan cuba menyesatkan kita, mereka cuba akan memesongkan kita. Kadang-kadang dia akan cuba dengan cara halus. Kadang-kadang orang yang tinggi ilmunya, jin tidak boleh ganggu, tapi dia akan uji dengan riak. Itu pun penyakit sebenarnya. Jadi kita kena bersedia dengan benda-benda gitu. Sudah sampai menengok depan insyaAllah. Yang ketiga, berakidah lurus. Kita kena belajar tasawuf juga, sebab dalam bidang ni ada persoalan-persoalan kadang-kadang kita kena tahu. Kalau tidak, mudah kita dipesongkan, mudah kita dibengkokkan, ataupun mudah kita dipermainkan oleh bangsa jin ni. Tetapi satu saja, jangan memandai-mandai buat hukum. Kalau tidak tahu, rujuk pada yang pakar. Jangan disebabkan kita ni perawat, kita andaikan kita tahu segala-galanya. Kecuali itu adalah yang terbaik. Siapa yang menguasai semua bidang, alhamdulillah, itu yang terbaik. Tapi kadang-kadang kalau itu bidang kita rawatannya, janganlah bercerita tentang hukum-hukum kalau kita tahu, sebab dia akan menyesatkan orang bertanya. Sebab kita sebagai perawat ni, kita akan bersedia, kita kena banyak pengetahuan. Sebab kadang-kadang soalan-soalan itu yang berkenaan dengan hukum-hukum. Jadi berdasarkan ilmu yang kita ada, kita berkongsi. Kalau tidak, jangan sesekali kita mau memandai-mandai, memandai-mandai, memberitahu lah itu inilah kan. Yang seterusnya, meyakini Al-Quran dan Sunnah. Ini yang paling penting Yakin Al-Quran itu adalah penyembuh segala-galanya. Yakin dengan apa yang Allah sudah turunkan tu, mukjizat kepada Nabi Muhammad ni adalah yakin dengan mukjizat Al-Quran ni, dan yakin dengan Sunnah. Sebab ramai orang beranggapan bila kita pakai minyak ni, minyak tu kuat, minyak tu boleh menakutkan jin. Sebenarnya Sunnah tu yang menyebabkan jin lemah. Bila kita berpegang teguh dengan Sunnah, jin tu makin lemah. Lebih-lebih macam minyak, bila kita bacakan ataupun air kita bacakan dengan Al-Quran, itu mukjizat daripada Al-Quran. Dan apabila kita pakai kasturi adalah Sunnah. Nabi suka pakai kasturi kasturi kijang lebih. Jadi benda tu yang menyebabkan jin menjadi lemah. Jadi itu kenapa jin takut dengan orang yang mengamalkan Al-Quran dan Sunnah. Tapi kena yakin, jangan ada rasa sangsi dengan semua ni. Bila kita berpegang, kita baca walaupun bismillah, kalau Allah kata jadi, tetap jadi, insyaAllah. Yang seterusnya, memalingkan wajah-wajah kita. Sebab kita ni semua pendosa tau. Aib kita ni hanya Allah saja yang tutup sebenarnya. Kalau Allah buka semua, berapa banyak aib kita yang Allah tutup. Jadi kalau ada apa, ialah kita semuanya manusia, tidak lagi daripada kesilapan.
Tapi bila sudah mula menjalankan menjadi perawat ni, kita kena memalingkan muka kita daripada benda-benda yang tidak sepatutnya. Okay, kena jaga akidah, kena jaga penampilan. Penampilan tu bukan kau kena pakai mahal-mahal, tapi itulah dia benda yang basic. Okay, sentiasalah mengamalkan sentiasa berzikir, istighfar. Jadikan dia sebagai benteng harian kita. Sebab ingat, kita bila berdepan, kita mula sudah jadi perawat ni, kita adalah musuh antara musuh yang akan diserang dengan bertubi-tubi oleh bangsa jin ni. Okay, mereka akan datang dengan, dulu mungkin kita diserang dengan 2-3 ekor jin, tapi selepas kita jadi perawat ni, mungkin satu battalion. Dia cari kesilapan kita di mana. Satu, kita berdepan dengan siapa? Bukan dengan jin saja, tapi dengan manusia yang mengamalkan amalan-amalan syirik ni. Okay, itu yang paling penting lah. Maksudnya kena jaga amalan, kena jaga dinding-dinding badan, kena sentiasa jangan ada ruang untuk jin memesongkan kita. Dan lagi satu, bersedia dengan ujian antaranya fitnah, ujian antaranya kata-kata yang tidak baik, hentaman orang. Kadang-kadang serangannya daripada perawat sendiri, sebab dia anggap benda ni persaingan. Macam saya, ramai yang bertanya lah, kadang-kadang marah, kenapa kamu ni merosak rawatan, sebab kami minta bayaran tapi kamu tidak minta bayaran. Tapi macam saya cakap kan, niat saya adalah ikhlas. Orang bagi hadiah, insyaAllah kita akan terima. Tapi kalau untuk tetapkan bayaran mendustakan pesakit, tidak. Itu bukan saya punya prinsip. Yang kita kena ada prinsip. Okay, habis sembang-sembang kosongnya kita, semoga benda ni boleh jadi panduan. Sebab inilah yang saya buat, ini yang saya hadapi, pengalaman saya sendiri. Dan yang terbaik adalah kadang-kadang jadi perawat ni, antara bujang dengan menikah, yang terbaik adalah menikah. Sebab kadang-kadang bila kita sudah menikah, kita terhindar daripada banyak perkara. Dan juga doa orang yang sudah berkahwin ni pun lagi dahsyat. Itu yang saya pesan lah. Kadang-kadang kita masih bujang ni, macam benda kita tak tahu tentang, terutama sebab merawat ni. Kadang-kadang kita bukannya jadi perawat, kita pesakit tu kadang-kadang bukannya gangguan jin, tapi gangguan mental, kadang-kadang psikologi. Ya, kita kena berdepan dengan benda-benda begini. Tapi jadi perawat ni, kita jadi doktor, kita jadi perawat, kaunselor, kita jadi macam-macam, kita akan jadi. Jadi kematangan tu, bukannya bujang tu tidak boleh, tapi sebaiknya yang sudah menikah. Jadi kenapa saya cakap begini, yang ingin jadi perawat tu menikahlah cepat-cepat insyaAllah, supaya ada yang membimbing. Kadang-kadang yalah, walaupun kita ni perawat, ada masanya kadang-kadang kesilapan kecil kita tidak sedar, pasangan kita akan menegur. Okay, kalau tidak, kita akan banyak masalah kalau tidak. InsyaAllah, apapun, semoga perkongsian ini bermanfaat. Tanamkan dalam diri kita, kalau prinsip kita mulakan dengan keikhlasan. Jangan terpesong niat kita, jangan tergelincir. Kalau jentung bantu orang, jangan dia jadikan sebagai bisnes. Maknanya dalam merawatan ni kita tetapkan harga. Sekarang ni minta maaf sebab saya suka direct cakap. Saya pernah tegur beberapa perawat yang menyusahkan pesakit. Ini syarat tu, jangan menyusahkan pesakit. Jangan berikan mereka komitmen yang menyebabkan mereka ada komitmen yang menyusahkan mereka. Ada perawat yang sampai bayar 7,000 sekali rawatan. Ada perawat yang siap ada bil lagi. Untuk sakit ini ada, untuk buang sakam RM400, jadi kali berapa. Untuk buang angin di lutut tu, macam doktor. Tapi kenapa benda ni medis tau. Dia benda ni yang kita tidak nampak. Kita macam mana kita boleh confirmkan 3 ekor jin dalam badan kita buang sampai 400 kali 3. Banyak tu. Kesian tau. Saya minta maaf sebab saya berdepan dengan ramai pesakit yang sudah mengalami benda-benda begini. Kita bantu dengan seikhlasnya, tapi bukan membebankan. Ini buat rawatan, sekali rawatan sampai 1,000 sampai 2,000.
Tak tahu apa sih dia rawat benda tu kan. Ini itulah ramai yang perawat mungkin jadi kaya. Jadi itulah. Jadi perawat yang paling penting jangan terlari daripada landas sana. Itu perkongsian saya pada hari ini, insyaAllah. Semoga bermanfaat. Semoga mana tahu sebab dalamnya pun yang ramai perawat-perawat yang menyaksikan video ni kan. Tapi itulah, yang benar tetap benar. Kita tidak boleh kompromi. Syirik adalah benda yang perlu diperangi. Ingat, perlu diperangi. Kita tidak boleh kompromi. Kita tidak boleh sebagai perawat juga mengiyakan saka keturunan tu leluhur dipanggil adalah baik. Tidak. Siapa perawat yang menyokong tu, bagus diambillah saka-saka tu. Jangan menyusahkan pesakit. Jangan meyakinkan pesakit dengan benda-benda begitu. Okey. Ini yang terakhir sebelum saya tamatkan video ni. Ada perawat yang mengatakan tidak boleh beramal ayat kursi sebab dia menyakitkan pesakit. Saya pun pelik. Ayat kursi itu adalah satu ayat yang paling ditakuti oleh bangsa jin. Tahu sejarah dia kan, bagaimana ayat kursi itu diturunkan daripada langit oleh Allah SWT. Ada 70,000 malaikat yang mengiringinya. Daripada kisah-kisah Nabi juga kita dengar. Apa ayat yang paling jin takut? Ada ayat kursi. Jadi kenapa perlu tidak boleh diamalkan? Ingat, dalam Al-Quran ayat yang paling dahsyat adalah ayat kursi kan. Jadi tolonglah kepada semua, termasuk diri saya ingatkan sekali lagi, Al-Quran adalah penyembuh. Kita kena yakin. Dan apabila kita dengar Al-Quran, kita mengalami gangguan, kerisauan ataupun apa-apa gerak-geri ataupun respon, maksudnya dalam badan kita ada gangguan, carilah perawat-perawat di berdekatan anda yang betul. Jangan cari dukun, bersihkan. Apabila kita yakin Al-Quran itu penyembuh, kita dengar dia boleh menenangkan. Dia adalah macam-macam Al-Quran ni, semuanya ada di sana. Lepas tu habis kita amalkan sunnah-sunnah yang boleh melemahkan jin. Contoh kasturi kijang dan apa-apa amalan yang Nabi buat. Tidak perlu lah mencari amalan-amalan yang berada dalam gaib ni. Kadang-kadang yang saya pelik juga, setiap malam dia akan menuntut. Dialah malus tu mengaji Al-Quran. Apa lagi, ingat, arwah ayah saya pernah pesan, menuntutlah dengan orang yang hidup. Jangan menuntut dialah malus ni. Sebab jin ni dia boleh jadi imam, dia boleh jadi ustaz, dia boleh jadi macam-macam untuk memusingkan kita. Dia ajar kita dengan meyakinkan kita. Tapi ingat, dia akan pusingkan kita dengan apa cara sekalipun. Jangan percaya dengan benda-benda begini. Malam dia pergi menuntut di Gunung Jati apa semua. Itu adalah perkampungan jin. Tolonglah. Minta maaf yang dengar ni, sebab saya sudah mengalami semua ni. Dan semua yang mengamal benda begini, orang yang ada saka dalam badannya, orang itu yang kerap diganggu. Ramai pesakit yang kita rawat adalah yang memiliki saka, gangguan. Mereka menyatakan nampak benda halus itu adalah kelebihan. Tapi ingat, itu adalah malapetaka. Bagi saya itu adalah malapetaka. Itu je perkongsian saya sampai rumah. Alhamdulillah. Yang baik itu datang daripada Allah SWT, dan yang buruk datang dari kelemahan saya sendiri, insyaAllah. Apapun kita buat, makin ramai perawat, makin ramai tim, insyaAllah. Welcome. Assalamualaikum.